Penganalisis politik berpandangan pelantikan Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri harus mendorong UMNO untuk berperanan sebagai parti kerajaan dan bukan pembangkang sebagaimana berlaku ketika Muhyiddin Yassin berkuasa. Ahmad Fauzi Abdul Hamid dari Universiti Sains Malaysia berkata, UMNO tidak perlu menghebahkan sebarang tuntutan kepada Ismail secara terbuka kerana itu cara pembangkang. Menurut beliau, ia juga boleh membawa persepsi bahawa pimpinan UMNO masih berpuak meskipun mengisytiharkan parti itu menyokong penuh pelantikan naib presidennya sebagai Perdana Menteri ke-9. Fauzi juga berkata ketelusan antara kerajaan dan pembangkang yang dijalin hasil mesyuarat PH dengan Ismail akan menjanjikan satu suasana di mana keabsahan kerajaan yang membelenggu Muhyiddin sebelum ini diatasi dan sekaligus memperkukuhkan kedudukan UMNO sebagai tonggak kerajaan. Sementara itu, pakar geostrategi Azmi Hassan berkata, tuntutan UMNO yang dikemukakan kepada Ismail kemarin ibarat mencuri peluang ketika keadaan kerajaan dilihat masih lemah. Beliau berkata suara tegas UMNO terhadap reformasi institusi yang mahu pengasingan kuasa antara peguam negara dan pendakwa rakyat awam serta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan Polis Diraja Malaysia perlu diterima semua pihak bagi meredakan ketegangan politik.